Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebelah sini Ustaz. Saya Abdi Zain atau di Malaysia kenal Bocil. Saya dari Aceh. Sebetulnya banyak pertanyaan karena susah mau ketemu Ustaz kan. Tapi kalau saya tanya semua nanti Ustaz nggak pulang-pulang. Pertanyaan saya yang pertama, saya selalu lihat ibu saya setiap saya pulang Jumat, dia selalu baru sholat zuhur. Sholat zuhur. Setiap saya pulang Jumat selalu sholat zuhur. Mak, kenapa tunggu saya? Saya bukan tunggu awak, tapi tunggu habis orang Jumat pulang. Ya. Sebenarnya setahu saya sehabis azan baru zuhur, ya kan? Nanti kalau saya lambat, mak tak solat pula, gitu kan? Ya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu lihat kawan saya setelah kepergian emak dia selalu macam bercakap. Ini pertanyaan dari dia lah. Dia selalu tanya, mak apa kabar? Mak, saya mau kerja dulu. Sekali itu saya tegur. Sebetulnya rasanya kurang baik. Untuk meyakinkan itu, macam mana pandangan Ustadz yang Ustadz tahu? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu masa di kampung, selepas balik sembahyang Jumat, masuk ke rumah, baru mak saya sembahyang zuhur. Jadi bukan mak tuan saja, mak saya pun begitu juga. Dari mana mak-mak kita ni dapat kaji ni? Dari guru-guru dia. Sebab guru-guru dia dalam mazhab Syafi'i ini ihtiyat, kehati-hatiannya tinggi. Tuan-tuan guru sekarang berkata bila waktu zuhur dah masuk, sembahyang zuhur lah. Tapi ulama dulu takut dia. Sebab masa itu jam belum ada lagi, tengok matahari kadang-kadang mendung. Dari mana supaya yakin 100% bahawa zuhur sudah masuk, balik mereka sembahyang Jumat baru. Tapi zaman sekarang terbalik. Bila puan tunggu laki dia balik sembahyang Jumat, tak balik-balik sebab dia minum kopi dulu. Zaman dah berganti, zaman dah berubah. Jadi sebenarnya hukum asalnya macam mana Ustaz? Hukum asalnya bila dah masuk azan maka boleh solat zuhur. Guna azan itu dua. Pertama, masuk waktu. Kedua, memanggil orang, menjemput orang datang ke masjid. Tapi, mana tahu puan nanti pergi ke Madinah, pergi ke Makkah hari Jumat. Sebenarnya perempuan tetap salat Jumat. Perempuan yang salat Jumat tak wajib. Tapi bila dia salat Jumat, maka fardu zuhurnya sudah gugur. Rupanya puan sampai ke Madinah hari Jumat. Sampai airport hari Jumat. Terus saja ke hotel. Nak datang letih atau nak tunggu kunci koper segala macam. Dia dengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus saja dia salat Jumat. Tidak sah. Sebab azan pertama di Makkah Madinah belum masuk waktu. Azan pertama hari Jumat di Makkah Madinah. Maka kalau tuan pula yang lelaki nanti solat Jumat di masjid Makkah Madinah, azan pertama saya tengok dia tegak. Awak sembahyang apa? Sembahyang Qobliyah Jumat. Mana ada Qobliyah sebelum masuk waktu? Makkah Madinah, bila masuk waktu azan kedua. Maka yang paling kuat menunjukkan waktu dah masuk bila dia balik. Tapi hukum asalnya bila dah masuk waktu. Cara yang paling selamat. Macam mana kita tahu masuk waktu dah? Senang aja. Tulis. Waktu solat Kuala Lumpur. Enter. Dia bagi tahu. Masuk dah waktu. Masuk. Tak perlu tunggu siapa balik. Solat. Puan nanti datang ke Riau. Waktu solat Pekanbaru Riau. Masuk waktu zuhur. Sembahyang zuhur. Usolli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an ilaihil asri jam'an taqdiman. Sebab musafir jamak taqdim. Jelas. Yang kedua, meninggal mak kita, meninggal ayah kita. Selepas itu dia nak pergi bekerja, lalu dia cakap, mak, aku pergi kerja dulu ya mak. Manakala dia balik, lalu kemudian dia kata, mak apa kabar, mak sihat. Orang yang mak dia belum mati, belum meninggal, dia kata ni budak ni nak gila dah, ni nak gila. Tapi bagi saya yang sudah merasakan macam mana mak saya meninggal dunia, sebelum saya pergi ke Sudan, masa nak selesaikan finish PhD, saya datang ke rumah almarhumah mak saya.
Saya sembahyang di tempat dia biasa sembahyang. Saya baca Yasin, saya hadiahkan pahala Yasin, saya hadiahkan pahala Fatihah. Saya ambil air di muka rumah, saya siramkan di pokok bunga yang selalu dia siram. Dengan membuat perbuatan itu, rasa hati saya lapang, rasa rindu saya hilang. Pertanyaan ni kalau orang yang mak dia masih hidup, dia susah jawab. Jadi sebenarnya mereka yang berbicara kepada maknya itu, dia amat sangat rindu sehingga dia terbayang-bayang. Cuman rindu dia lebih berat daripada rindu saya. Saya hanya setakat solat di tempat solat dia, saya tidur di tempat dia tidur. Pakaian-pakaian yang saya simpan kena dengan menengok itu, hati rindu saya hilang. Saya ziarah ke makamnya, hanya sebatas itu. Tapi kalau sampai dia bercakap, mungkin nanti waktu yang akan merubah dia. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, nanti lama-lama dia akan berubah. Bagaimana cara menghilangkan rindu ini? Banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak baca tahlil. Datang rindu, baca Yasin. Wa in khatimul Qur'ana, kalau dia khatamkan sekhatam Quran, fahuwa hasanun. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab, seelok-eloknya bacakan sekhatam Quran. Datang rindu, kawan tu jangan suruh lagi dia bercakap-cakap gitu, takut nanti dia disesatkan syaitan terus ikut. Datang rindu, buka Quran, baca Quran. Saya tak boleh baca Quran, baca Yasin. Tak boleh baca Yasin, baca Fatihah. Tak boleh baca Fatihah, matilah. Sudah. Untuk almarhumah ma'al Fatihah. Beli beras, beli minyak, beli gula, beli semua, masukkan ke box, antar ke fakir miskin untuk wakaf almarhumah mak. Nampak masjid yang belum selesai, datang tanya pengetua pengerusi masjid, apa yang perlu saya tolong. Pergi ke kampung-kampung yang susah, tolong. Maka itu saja yang boleh menenangkan hati kita. Bagi yang kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan keluarga, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi dia ketenangan hati, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Dua kali Saya bagi jalan, bagi laluan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam. Abdul Somad, saya Syida. Saya nak tanya dengan UAS, bagaimana caranya untuk kami sekarang artis wanita yang selalunya berhias, maksudnya make up ketika keluar dan bekerja, menjaga wuduk. Bolehkah kami berwuduk sebelum make up? Kami lakukan untuk menjaga solat agar tidak tertinggal waktu solat. Kadang-kadang kami keluar, kami terpaksa solat qada. Kadang-kadang 2-3 solat qada disebabkan kerja. Terima kasih Ustaz. Ya. Nabi mengqada pada perang Khandaq. Dia qada dari zuhur, asar, maghrib, isya, malam dia qada. Sebab menghadapi Ahzab. Ahzab itu yang dihadapinya Yahudi, munafik, kafir, musyrik. Itu yang dihadapinya. Yahudi, munafik, kafir, musyrik. 4 golongan yang dihadapi baru dia qada. Rupa-rupanya sekarang ada pula yang qada sebab menghadapi kamera. Maka tak sampai kepada tingkat ini daruratnya. Jangan qada. Solat ni jangan selampau dimudah-mudahkan. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Yassiru, beri kemudahan. Wala tu'assiru, jangan persulit, jangan persusah Islam. Tapi jangan pula terlampau memudah-mudahkan. Sikit-sikit qada, sikit-sikit jamak. Sekarang banyak orang terlampau mudahkan. Pengantin baru duduk jamak. Artis nak syuting qada. Yang boleh jamak takdim tanpa qasar, jamak takhir tanpa qasar ni doktor, operation. Dia operation dari pukul 12 hingga pukul 5. Operation panjang. Itu boleh jamak takhir sebab daruratnya tinggi, mati. Bila dia sedang operation solat, sebut dia cakap, tunggu kejap ya, aku nak sembahyang, mati. Maka dia jamak, tapi tetap tak ada qasar sebab tak ada safar. Safar baru boleh qasar 2 rakaat. Tak ada safar, tetap jamak takhir. Darurat tingkat tinggi. Atau orang yang cuci darah, ini 5 jam
5 jam darah ni keluar, lalu masuk balik. Itu 5 jam, tak boleh bergerak. Atau kemo, darurat tinggi. Adapun syuting tak masuk dalam darurat tinggi, maka mesti sembahyang bersama-sama. Artis lelaki sembahyang, artis perempuan sembahyang, kameramen sembahyang. Sembahyang bersama supaya datang barakah. Saya dah sampaikan, nak ikut, tak nak ikut, neraka jahanam dah siap. Wallahu a'lam bissawab. Ustaz ni cakap dia keras betul tak? Saya cakap saya je, hati lembut. Mudah-mudahan rezeki berkah. Yang kita cari ni apa? Rezeki dicari pagi, petang, siang, malam. Kalau tak ada berkah, berkah datang dengan solat. Tapi tanya juga pada Tok Mufti, tanya juga pada profesor-profesor. Jangan cakap Abdul Somad sahaja, mungkin mereka lebih alim, lebih banyak kitab mereka. Itulah yang saya tahu. Wallahu a'lam bishawab. Baik, Datuk. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak atas tazkirah yang santai tetapi bagus. Saya dah mengikuti Ustaz berbelas-belas YouTube Ustaz. Masya Allah. Alhamdulillah. Saya Haji Abdul Rahim, siap surau ni. Siap dah 18 tahun dah. Jadi sebenarnya saya bukan pertanyaan tetapi nak berkongsi dan ada kaitannya dengan pertanyaan puan tadi dengan artis. Saya difahamkan yang hari ini adalah tazkirah eksklusif untuk artis, di mana Ustaz akan menyampaikan apa yang baik kepada artis dengan harapan supaya artis-artis yang mempunyai pengaruh tinggi, pengikut yang beribu-ribu boleh merubahkan apa yang sepatutnya di luar. Jadi saya rasa ini adalah satu amanah besar yang patut dipikul oleh semua artis, dan saya cuma berdoa dan berharap semua artis-artis yang ada di sini dan di luar sana dapat menyampaikan apa yang baik, terutama daripada Ustaz Abdul Samad yang kita dengar hari ini dan di YouTube yang sudah berpuluh-puluh tu. Kerana apa yang saya lihat, keadaan akhlak dan keadaan akhlak kita, anak-anak remaja kita di luar sana sudah agak kritikal yang perlu dibentuk semula, ya. Jadi saya rasa pihak artis boleh memainkan peranan yang penting, kerana saya rasa mereka memikul amanah yang besar. Mereka sajalah, mereka adalah menjadi idola kepada semua, dan apa yang mereka buat akan diikut, insyaallah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Kalau saya bagi tazkirah pada 100 orang lelaki mendengar khutbah Jumat saya, itu yang betul-betul mendengar 50 saja. Yang 50 lagi sudah naik ke Sidratul Muntaha. Dari yang 50 itu, yang ingat kaji hingga balik tinggal 30. Yang 20 tertinggal di tepi jalan. Dari yang 30, yang pandai menyampaikan ke orang di rumah hingga 20. Dari yang 20, yang didengar oleh anak bini dia tinggal 10. Itu kalau saya sampaikan pada 100. Tapi kalau saya sampaikan tazkirah pada 10 artis, maka sama saya sedang menyampaikan kepada 10.000 orang. Sebab satu artis dia ada follower. Followernya ini terbagi dua, satu haters, satu lovers. Cuba tengok video YouTube soal jawab Ustaz Somad bersama Musawarah. Musawarah ni komuniti artis-artis taubat Indonesia. Soal jawab bersama orang biasa ditonton 200.000 orang. Tapi soal jawab yang sama bunyinya, jawapannya sama, ditonton oleh artis 3 juta orang. Sebab apa? Orang merasa tertarik, dia tengok thumbnail. Artis ni kalau dia baik, dia cepat masuk surga. Tapi ke neraka cepat juga. Tapi insyaAllah yang suka tazkirah yang hadir ni insyaAllah membawa umat kepada surga. Ini belia-belia kita semua, kalau sudah dia suka pada artis, dia tergila-gila pada artis, semua dia ikut. Cara makan artis dia ikut, cara minum, senyumnya pun dia ikut. Oleh sebab itu, artis jangan berfikir tentang diri dia saja,
dia ada makmum yang ramai di belakang. Makmum itu bernama follower. Sila puan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Nama saya Nurul Hidayah. Saya bukan artis. Soalan saya, zaman yang serba moden ni, kita macam tadi ada soalan berbentuk macam mana kita nak menepis fitnah, ataupun bila kita dapat fitnah tu kita nak bertaubat dan minta maaf kepada orang yang kita sebarkan fitnah itu. Tapi pada pandangan saya sekarang ni kita kekurangan adab dalam menegur seseorang, Ustaz. Jadi soalan saya, pada pandangan Ustaz sendiri, adab untuk menegur seseorang itu macam mana, Ustaz? Terutama sekali adab untuk menegur pemimpin, dan pemimpin sendiri untuk menegur orang-orang yang di bawah tu. Adab tu topiknya adalah adab, Ustaz. Sebab saya rasa kita sekarang ni kekurangan adab. Sekian, Ustaz. Minta maaf, satu soalan daripada saudara saya sebelah kanan saya. Lepas tu kita habis Q&A. Minta maaf last daripada saudara saya sebelah kanan. Lepas tu kita habis Q&A. Oh, ada lagi soalan? Macam mana, Haji? Boleh? Saya jawab. Nanti. Datanglah seorang lelaki mencaci maki Khalifah Harun Ar-Rasyid. Hai Harun Ar-Rasyid, engkau jahat, engkau pemimpin tak adil, engkau mungkar. Kata Harun Ar-Rasyid, cuba tengok firman Allah tentang Musa kepada Fir'aun. Wa qula lahu qawlan layyina. Wahai Fir'aun, wahai Musa, bercakaplah engkau kepada Fir'aun dengan qawlan layyina, bahasa yang lembut. La'allahu yatadzakkara aw yakhsha. Mudah-mudahan dengan itu dia ingat pada Allah dan dia takut pada Allah. Kata Harun Ar-Rasyid, engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Kenapa cakap engkau lebih kasar daripada Musa dan lebih menyakitkan daripada ucapan Musa kepada Fir'aun? Engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Oleh sebab itu ada adab-adab. Kita ada ulama, kita ada parlimen, kita pula tinggal di negara demokrasi. Maka disampaikan melalui cara-cara yang sesuai dengan kehidupan moden, tanpa meninggalkan adab Islam, moral, Islamic morality, etik, akhlakul karimah. Maka insyaAllah bila kita sampaikan, innama anta munzir, wahai Muhammad SAW, engkau hanya menyampaikan saja, lasta alaihim bimusaitir, engkau tak ada kuasa untuk memaksa orang lain. La ikraha fiddin, tak ada paksaan dalam agama. Maka afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Apakah engkau memaksa orang lain sehingga orang percaya? Nabi Muhammad SAW pun tiada daya untuk memaksa. Kita hanya jelaskan, qulil haqqa min rabbik, sampaikan yang hak itu dari Allah. Faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa yang hendak ikut, siapa yang tak hendak tak ikut. Ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tetap berpegang pada akhlakul karimah. Wallahu a'lam. Okay, untuk adil sebab tadi mula dengan perempuan. Kita last dengan lelaki dan wali perempuan untuk habis kita adil last dengan lelaki dan soalan satu dari muslimat okey, daripada muslimin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Roslan Shah, saya artis. Saya beritahu awal-awal. Okey, baiklah. Baru-baru ni ibu tercinta saya baru meninggal. Sekarang dah 46 hari. Kerana saya tidak dapat memandikan jenazah ibu saya kerana diberitahu daripada pihak Datuk Kamali wanita. Sebelum ibu saya meninggal, saya menguruskan ibu saya mandi, buang najis, kemaluan dia semua saya cuci kebersihan. Dan saya tertanya diri saya, adakah saya masih ada hidup? Saya bersalah ke tidak? Kerana kakak saya sibuk, saya sekarang yang menguruskan ibu saya mandi daripada ujung kaki ke ujung rambut. Dan selepas dia meninggal, saya tidak dapat memandikan. Saya tanya, apabila saya tengok video dari orang, sebenarnya boleh, awak boleh mandi, tapi saya tak dapat memandikan ibu saya. Itu persoalan saya. Satu, adakah saya berdosa besar semasa ibu saya hidup, saya memandikan semua benda yang saya uruskan. Dan kedua, adakah saya rasa sangat terkilat saya tidak dapat memandikan ibu saya. Dan dalam hal itu cakap anak lelaki tidak boleh memandikan. Cuma yang terakhir untuk virus. Dulu ada seorang ulama namanya Muallim Sanusi.
Ustadz guru agama di kampung kami dipanggil muallim. Muallim Sanusi ini menjaga mak dia. Mak dia sakit, dia lah yang memandikan, membersihkan semua. Masa itu saya masih kecil lagi. Saya adik-beradik 2 orang saya. Saya anak pertama lelaki, adik saya lelaki. Kata mak saya, aku tak ada anak perempuan. Nanti bila aku tua sakit macam mak muallim tu, kau siap tak mandikan aku macam muallim sekarang? Kata saya, insyaAllah aku akan mandikan. Tapi kemudian rupanya mak saya tak sakit macam itu. Saya bagi tazkirah di Jawa, tanggal 17 saya pergi, Mac tahun lepas, tanggal 18 saya bagi tazkirah, tanggal 9, tanggal 18 subuh dia meninggal. Apakah kerana saya tak sempat memandikan, tak sempat mengurus jenazahnya, lalu saya boleh terus merasa diri saya, aku salah, aku dosa, aku salah, aku dosa? Ingat, bisikan setan. Bisikan setan ini 2. 1, merasa sudah berbuat baik padahal tak baik. Setan punya kerja. Merasa berdosa padahal tidak dosa. Itu kerja setan punya. Tidak memandikan ibu bukan kerana sebab melawan, menderhaka. Ada orang yang membersihkannya, sudah sesuai fardu kifayah menurut syariat Islam, sudah dimandikan, sudah dikafankan, sudah disolatkan, sudah dikebumikan, maka jangan ada rasa berdosa. Yakinkan diri bahwa aku tak salah, aku tak derhaka, aku tak berdosa, aku sudah berbuat baik. Kuatkan hati, datang rasa rindu, datang rasa risau, baca Quran. Dari maghrib ke isya 45 menit, azamkan dalam hati, aku mesti khatamkan Quran 1 juzuk. Selepas itu 1 bulan khatam. Tak sanggup 1 bulan khatam, setahun ini, dari Ramadan ini ke Ramadan ini. Setiap ada risau dalam hati, maka luahkan dalam doa. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'afana. Ada duit, belikan makanan, bagi kepada fakir miskin. Datang ke sekolah-sekolah tahfiz, bagi Quran, bagi makanan, bagi duit. Jangan merasa berdosa, sebab setan akan masuk. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Setan nak masukkan rasa sedih. Sepanjang umur kita akan rasa sedih, kau salah, kenapa tak kau mandikan, tak kau mandikan. Ini perbuatan tak betul. Maka yang boleh mengatakan salah adalah Quran Sunnah. Yang boleh mengatakan betul adalah Quran Sunnah. Perbuatan yang sudah dilakukan adalah betul dan tidak salah. Jangan merasa bersalah karena sudah sesuai dengan ajaran syariat Islam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lisa Helmi. Tadi Ustaz ada menyebutkan tentang kalau kita nak belajar atau follow Ustaz, mesti ada Ustaz Akidah Asy'ari. Jadi soalan saya adalah 2. 1, macam mana kita nak tahu Ustaz itu adalah Akidah Asy'ari, Ahlussunnah wal Jamaah dan juga mazhab Syafi'i. Sebab kadang-kadang kalau kita tengok dekat YouTube, kita tak tahu Ustaz itu adalah Akidah Asy'ari ataupun tidak. Yang kedua pula adalah kata kalau Ustaz itu adalah bukan Akidah Asy'ari, tetapi dia punya point sangat bagus yang dapat membuat kita rasa kita nak berubah. Dan bolehkah kita follow Ustaz yang bukan Akidah Asy'ari, dan bolehkah kita share kepada publik poin-poin ataupun ceramah daripada Ustaz itu? Wallahualam. Al-hikmatu dhalatul mu'min. Hikmah itu milik orang beriman. Aina wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Di mana saja dia mendapatkannya, maka dia berhak untuk mengambilnya. Bila jam kita hilang, kita tak tahu tak di mana jatuhnya, kemudian diambil oleh orang yang tak seakidah dengan kita. Kemudian suatu hari kita tengok dia pakai, maka dia katakan ini punya saya. Begitulah kebenaran. Kata-kata yang hikmah, baik, melembutkan hati, disampaikan oleh orang yang tidak seakidah, tidak seagama. Bolehkah diambil? Maka mengambil. Cuma yang jadi masalah, dia ambil sekali, dia nak ambil 2 kali, akhirnya dia suka, dia nak ambil semua. Itu nanti yang membuat kita rosak. Itulah mengapa perlunya kepada akidah. Ada pun orang mengatakan tak penting akidah, yang penting dia baik. Asal dia baik, nanti Allah tak tanya akidah dia. Tak betul. Orang yang tidak akidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa may yabtaghi ghairal islami dinan, siapa yang mencari agama selain daripada ini, fala yuqbala minhu, dia tak diterima, wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Oleh sebab itu maka kita tengok akidah. Dari mana kita tahu bahwa dia akidah Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, tasawufnya Sunni? Cuba tulis di Google
Ustaz Abdul Somad. Nanti dia keluar nama, lahir 1977, umur 24 tahun. Habis dia belajar di mana, BA di mana, lahir 1977. Sebab dari ulama Asy'ari kita khawatir, kita ikut, kita terpesong. Akidah inilah pokok pangkal daripada segalanya. Kalau dalam masalah dunia kita tak tengok akidah. Saya tak ada cakapkan ini siapa yang buat Sony ni, sunnah ke? Ini siapa yang buat? Tak ada. Kita tak tengok, ini masalah dunia. Tapi kalau sudah fatwa masalah agama, masalah keselamatan akhirat kita mesti tahu 3 pegangan. Saya boleh bagi tazkirah di Malaysia ini. Saya mau bagi tazkirah, tak ada tauliah. 2 bulan, 3 bulan sebelum datang mesti kirim sijil BA, sijil master. Dia tengok mana ni akidah dia apa. Bahkan di beberapa tempat dia panggil Ustaz Abu Somad, awak mesti menyampaikan akidah Asy'ari, fiqhnya mesti Syafi'i, tasawufnya mesti Sunni. Kalau keluar daripada ini, awak tidak lagi diberi izin untuk menyampaikan. InsyaAllah Malaysia akan tetap terjaga, kerana akan dijaga oleh usaha ini dan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang boleh saya sampaikan. Bersyukur kepada Allah. Di akhir majlis mari kita berdoa. Ala zihiniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik dalam agamamu, wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Allahumma a'inna, tolong kami ala zikrika, supaya hati kami sentiasa berzikir mengingatmu, wa syukrika, bersyukur padamu, wa husni ibadatik, selalu beribadah dengan ibadah yang baik padamu ya Allah. Allahumma rizqan halalan thayyiban mubarakan fi, mencari rezeki, kasih kami rezeki yang halal yang berkah supaya kami boleh berwakaf, berinfak, bersedekah. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal atiq, beri kami rezeki supaya kami boleh berhaji dan berumrah. Allahumma rzuqna ziyarata qabri nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beri kami rezeki supaya kami boleh berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, ibu kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ini ampunkan semua silap salahnya ya Allah. Wali man ghaba anna, yang ikut tapi tak boleh datang sebab ada uzur, maka berikan mereka juga ampunan, rahmat dan ridha-Mu ya Allah. Wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, saudara kami yang sudah mendahului kami, ampunkan dosa mereka, jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surga. La taj'al quburahum hufratan min hufarin niran, jangan jadikan kubur mereka salah satu dari lubang neraka. Rabbana hab lana minas shalihin, jadikan anak-anak kami anak-anak yang saleh dan salihah. Allahumma sabbitna alal iman wal Islam, kokohkan kami dalam iman dan Islam. Bil khusus lagi saudara-saudara kami artis-artis yang banyak pengikut, buat mereka tetap istiqamah di jalan ya Allah. Allahumma rzuqna al-istiqamata 'ala syari'atil gharra wa tariqatil bayda, berikan kami istiqamah di jalan yang lurus ini ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf silap salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan rahmatullah, kita akan ada sesi berkabar. Kita dahulukan artis-artis daripada kaum lelaki dulu untuk berkabar semasa. Kemudian kita seteruskan dengan muslimat perempuan